Yes, tu. Ni dah bawa dah boleh. Min sama pada mula. Ada kau cincin sahaja ni. Apa hilul ni? Ni aku cincin ini biar lagi zan. Malau. Cuma tu. Ngah minu biar dah dah tak biar main. Min kau cincin baby ma baby. Ngah minu kau ma. Ngah minu lama lama cedok. Ngah minu lama ma ni naik naik. Ngah niu esok kau malu biar tapi dah no. Ni min cai dah lulu ya ni. Esok kau leh ngah kium sahib. Ngah bawa biar biar. Ngah berdua le bawa biar biar. Ngah jinai ni nipu bang ngah cuy ma. Tahu tak kau? Fong cha lagi dok. Hey, ni nama hukang apa sih nana? Cao, ni aku lulu ni raya. Ni tu yang lulu ni sah. Ni ti lah.